Yang berhormat Datuk William Nyalau Anak Badak Lebu Antu. Terima kasih Tuan Sri Yang Petua, soalan saya nombor 7. Terima kasih Tuan Yang Petua dan terima kasih juga kepada Yang Berhormat yang bertanya soalan nombor 7. Tuan Yang Petua, pelaksanaan projek bekalan elektrik luar bandar di negeri Sarawak dilaksanakan secara berperingkat-peringkat dan kebiasaannya mengambil masa 24 bulan untuk disiapkan. Kementerian sedar terdapat beberapa projek elektrik luar bandar di Parlimen Lebuh Antu yang tidak dapat disiapkan dalam tempoh kontrak yang telah ditetapkan disebabkan oleh pelbagai masalah seperti masalah teknikal termasuk juga masalah izin lalu oleh sesetengah pihak termasuk SAKRA di Sarawak dan hanya dapat disiapkan dalam tempoh lanjutan masa iaitu extension of time. Kementerian sentiasa memantau pelaksanaan projek dari masa ke semasa supaya projek dapat disiapkan dalam tempoh lanjutan masa yang diberikan oleh Kementerian. Untuk makluman Yang Berhormat Lebuh Antu, khusus bagi kawasan Parlimen Lebuh Antu, Kerajaan telah meluluskan pelaksanaan 34 projek bekalan elektrik luar bandar melibatkan penyambungan bekalan elektrik kepada 1,877 buah rumah panjang ketua isi rumah dengan kos berjumlah 67.13 juta ringgit sepanjang tempoh rancangan Malaysia ke-10 sehingga 30 November tahun 2015 ini 32 projek yang memberi manfaat kepada 1,594 buah rumah iaitu keluarga bukan rumah panjang di Parlimen Lebuh Antu telah siap dilaksanakan manakala 2 projek lagi melibatkan 283 rumah dijangka siap pada bulan November tahun 2016. Saya nak menjelaskan apabila saya sebut rumah dia bukan rumah panjang rumah sekeluarga sebab mungkin terdapat kekeliruan nanti. Sekian, terima kasih. Sila, Lebuh Antu. Terima kasih Tuan Sri Yang Petua. Terlebih dulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Malam Menteri atas luatan Yang Berhormat kekuasaan saya untuk melihat sendiri bagaimana pelaksanaan projek bekalan elektrik luar bandar yang telah gagal hanya tiang dan wayar saja bergantung. Jadi sejak tahun 2011 sampai sekarang orang rumah panjang telah tertunggu bilakah lampu dapat menyala kepada bilik atau rumah-rumah panjang mereka. Jadi soalan saya ingin tahu bagaimana perancangan pemantauan projek yang telah begitu lama tidak dapat disanakan dan apa perancangan kerajaan Kementerian Luar Bandar untuk memastikan projek-projek dapat siap mengikut jadual di masa akan datang. Terima kasih Yang Berhormat. Ya, projek dia bukan dikatakan gagal lah, dia lewat disiapkan. Jadi Kementerian faham dan saya sendiri telah seperti mana yang telah diterangkan oleh Yang Berhormat tadi bersama Yang Berhormat sendiri pergi melawat ke beberapa lokasi projek ini di kawasan Lebuh Antu dan kita mengakui lah ada kelemahan dalam pelaksanaan Kementerian dalam projek ini. Saya akan memberitahu kepada Yang Berhormat sebab ia melibatkan pelaksanaan projek ini melibatkan beberapa pihak ya, bukan sekadar Kementerian Kemajuan Luar Bandar saja. Kita juga ada kontraktor pelaksana dan juga kita seharusnya bekerjasama dengan pihak berkuasa di peringkat negeri dan juga SESCO iaitu SEB ya, Sarawak Initiative Berhad untuk kita bersama-sama melaksanakan projek sehinggakan
elektrik ini dapat kita pekalkan dan lampu dapat menyala. Dan semua proses ini di sekadar tempat memang kita menghadapi masalah. Untuk pemantauan, kementerian sentiasa membuat penambahbaikan sistem pemantauan dan juga kita akan memastikan tidak ada lagi masalah ini kita hadapi di masa akan datang. Dan pihak Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah juga Tuan Yang Dipertua mengalu-alukan cadangan dan juga kerjasama dari semua pihak termasuk Yang Berhormat Ahli Parlimen Lubuk Hantu sendiri. Sekian, terima kasih. Sudah spesifik. Terima kasih Tan Sri Pertua. Soalan tambahan saya. Saya ucap tanya di atas usaha kerajaan untuk memastikan setiap kawasan pendalaman khususnya untuk mendapat kemudahan elektrik. Soalan saya ialah bilakah agaknya dalam perancangan kementerian untuk memastikan seluruh kampung-kampung di seluruh negara mendapat perkhidmatan ataupun kemudahan elektrik sepenuhnya, terutama yang melibatkan sekolah, jabat-jabat kerajaan, dan apakah mekanisme setelah dikenal pasti masalah-masalah yang hadapi menyebabkan kelewatan, apakah mekanisme yang dibuat oleh pihak kementerian untuk memastikan semua birokrasi ini tidak berlaku selepas ini? Terima kasih. Tuan Ketua, walaupun ini mungkin jauh daripada lubang itu, biar saya menjawab yang kaitan dengan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Sebenarnya oleh kerana soalan ataupun saranan daripada Yang Berhormat Dato' Panjang sebentar tadi memang meluaslah, bukan sekadar pada tanggungjawab Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Sebab saya mendapati soalan tadi, bilakah untuk kawasan-kawasan luar bandar, penduduk-penduduk luar bandar ataupun kampung-kampung di luar bandar, memang kita ada sasaran dalam jangka beberapa tahun mendatang ini. Dia cuma kita bergantung sangat kepada keuangan, keuangan yang akan diberi kepada kementerian yang melaksanakan projek ini. Dan oleh itu, perancangan kita sangat-sangat bergantung kepada keadaan keuangan. Jadi sasaran kita menjelang tahun 2020 sepatutnya semua kampung kita nak adakan bekalan elektrik luar bandar. Dan untuk yang lain, bagaimanakah ditanya Yang Berhormat tadi, ia melibatkan kementerian lain dan agensi-agensi lain. Tuan Dia Betul, saya tidak nak menjawab untuk pihak lain lah. Sekian, terima kasih. Boleh tak? Sambar. Saya kasih peluang kepada Kutak Samarahan. Terima kasih, Transi Speaker. Soalan tambahan yang ingin saya kemukakan kepada pihak Menteri ialah salah satu isu bekalan elektrik luar bandar di kawasan pedalaman ialah pemasangan wire-wire di wiring di rumah-rumah. Adakah pihak kementerian bercadang untuk memasukkan kos pemasangan wiring di rumah, di dalam rumah, di dalam spek bekalan elektrik luar bandar? Masih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, inilah satu-satunya perkara yang amat penting dalam rantaian ataupun delivery system kita untuk supaya lampu dapat menjala dan projek itu boleh dikatakan siap dengan sepenuhnya. Memang ada masalah kerana buat setakat ini sistem kita KKAW, Kementerian Kemajuan Luar Bandar, dengan kontraktornya hanya memasangkan tali sampai ke tiang yang berdekatan dengan tempat ataupun rumah. Dan pemasangan meter di Sarawak ini, di meter dan pendawaian dalaman bukan tanggungjawab Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Di situlah selalunya ada puji-puji mengapa projek boleh jadi lewat. Dan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah memang berhasrat, sekarang pun sedang memikirkan mungkin apa yang disarankan oleh Yang Berhormat tadi, pendawaian dalaman, internal wiring tu kita boleh mendapatkan peruntukan daripada kerajaan supaya kita dapat memastikan standard pendawaian dalaman tu mengikut standard yang diterima oleh pihak Sesko ataupun SEB, Sarawak Electricity Berhad. Jadi terima kasihlah Yang Berhormat
Oleh kerana cadangan itu begitu tepat sekali dan amat penting bagi kita meningkatkan ataupun menambah, membaikkan pelaksanaan projek ini. Sekian, terima kasih.